So sebelum we start Kickstart, 2022 ISMA Eropah, Ana ada pantun I would like to share with all of you. All right, so everyone ready for my pantun? Okay. So sebelum mula majlis dengan Fatihah, I will read out my pantun. Sirih berlipat, sirih pinang. Sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. And with that, we'll start with Al-Fatihah. James. All right. So I will lay out the events. I will lay out the itinerary for today. But before we do that, there are some rules that we like to lay out. So first, if you can, it is encouraged to turn on your camera. You know, we want to see all your beautiful smiles and all that. And it is encouraging for the speakers for today to see bright faces when they interact throughout today's session. And also make sure during the event, if you are not speaking or not asking a question, could you please mute yourself so we can minimize any interruptions and disruptions during this event. And in the occasion you do want to ask any questions, there are some buttons you can use, like use a thumbs up or raise your hand, and the speaker then can give you the signal to ask a question. Or alternatively, if you don't want to use your mic, you can ask using the chat function at the bottom of the screen. Now I'll go on to explain what the itinerary will look like for today. So we'll first start off this event with an opening speech by our current chairman, Abang Muhammad Taha. And after that, we will have a short break with some Kahoot quizzes. If you're wondering what Kahoot quizzes are, you're gonna have to stay tuned. And afterwards, we'll go to the main session of our forum, in which we'll talk about Europe. And we can explore the different topics over there. And afterwards, if you have any additional questions, we will have, and if there is time, we will have a Q&A and networking session to connect with the speakers if you have any further questions. So now I'd like to invite Abang Muhammad Taha. But before I do, just a brief introduction. He is currently working as a senior economist apprenticeship, pursuing his master's at Queen Mary University. I pass the floor to you, Abang Muhammad Taha. Thank you. Terima kasih Megan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. I've got slides to share. Let me share my slide first. Can everyone see my slides all right? Can you see my slides? Okay. First and foremost, thank you everyone for spending a bit of time today, this weekend night to
to join us in this event. Kickstart is ISMA Eropah's flagship event. We organize this sort of online platform event every year. Actually, starting in the pandemic, we start doing it virtually. Before this, we do it physically around several places in the UK. But starting from I think 1 or 2 years ago, we did a virtual sort of online session like this. And yeah, for that, I would like to thank everyone that joined, and hopefully you managed to get whatever answers to your questions that you have, and hopefully we can see you in the UK. Just to reiterate, I think the main sort of objective of the event is to essentially to get to know you, and to get to know and to get answer any of your questions and your queries, and possibly to share some of our experience living, studying and working here in the UK. I'm sure a lot of you have a lot of questions about studying and living in the UK, and hopefully throughout this session we could answer most of your questions, and hopefully you will come prepared with all the questions being answered when you board your flight to the UK. Before we proceed, I don't have any sort of intentions to talk or to bring this sort of welcoming sessions any longer, because we got a list of a very wonderful sort of speakers that will be with us to answer your questions. But to just sort of before I have a few messages that I want to share, but before we do that, I think it's appropriate to sort of introduce myself first. I'm Muhammad Talha. I'm actually now a senior economist apprenticeship student at MSc, but technically I'm actually working full-time as a senior assistant economist at Her Majesty Revenue and Custom. It's an equivalent to Kementerian Kewangan lah in Malaysia. And I'm a member of the Government Economic Service. So it's economist board, same as engineer. They got their own committee board. Medicals, like doctors, they got their doctors board. So Government Economic Service is economist board in the UK, and I'm also a member of Royal Economic Society, where we do a lot of research, sharing sessions, and it's an exclusive sort of society where only economists that working and applying economics technique can join. And I'm also current chairman of ISMA Eropah. So if any one of you have any questions, like if you are taking finance, economics, or any sort of business, monetary or economics related subjects or PPE, I'm also happy to sort of answer any of your questions if you have. And I'm actually now living in Manchester. So if any one of you intended to pursue your study in Manchester or coming to Manchester this September, please let me know. I'm happy to essentially help you or answer any of your questions, or maybe we can meet in Manchester or have a cup of tea or a cup of or get some meals some days. So that's enough about me. But I think the main sort of welcoming speech that I want to do here is to congratulate each and every one of you who made who made it until this stage. And it's I still remember many years ago when I received my A-levels result. It was a relief, and I think it is a big achievement for all of you. I think you've studied very hard to sort of achieve the grades or the expected grades that you should achieve, and yeah, congratulations are in order for you to get your visa and get your and board your flight to the UK. And before sort of I end my speech, I would like to sort of bring this message forward that yes, you've done your A-levels, you've done it brilliantly, you've managed to get the results that you want, but let's take a step back and actually
reevaluate where we are and start thinking about what's next. Because this is sort of an important thing, I think. Before you board your flight, make sure you have something in your mind that you want to do when you are in the UK, you want to achieve when you are in the UK. Because this is sort of important steps when you want to get bored in the new next chapter of your life. Because if you're not clear about what you want to do or what you want to achieve in your next chapter of your life, it's becoming very hard for you to essentially survive. That's my mistakes actually many years ago. When I achieved like a result that I won in A levels, I was pleased, I was happy, but then I forgot that actually A level is just another step in my life. There's many other things that I should think about one in the future that I want to achieve. So because of not thinking about what I want to do next, make my life very hard many years ago when I settled down in the UK. So make sure you have what you want to do in the UK. So the all the technical things, what society do you want to join, how do you want to spend your time. I think that will be things that we will discuss in the forum later. We got a list of brilliant current students that still studying in the UK, in France, and in Germany. They have their experience. They are, they achieve flying colors. Most of them are en route for a first-class degree. So please ask your questions or make sure they share with you all their tips to in getting here and in getting the result that they want. And the second message that I want to reiterate in this sort of before I leave is that every one of us are being born, being created by our Lord Almighty to become a leader. In Surah Al-Baqarah, verse number 30, Allah Subhanahu wa Taala said, "And when your Lord said to the angels, I'm going to place in the earth a Khalifa." They said, "What? Will you place in it such a shawl, make mischief in it, and shed blood? And we celebrate your praise and extol your holiness." Allah Subhanahu wa Taala said, "Surely I know what you do not know." So please bear in mind that anything we do, anything we want to achieve in our life, that we've been created as a leader. So as a leader, we are being destined to lead, to do something in this earth, and to bring sort of good and benefit to other peoples on earth. So yeah, make sure and anything you want and anything you calculated to do in the future, that you bear in mind that you are actually a leader and you are Khalifa that has been sent by Allah Subhanahu wa Taala to this earth. And yeah, make sure you have that in mind. And I think that's sort of bring me to my final sort of message that I want to deliver here this tonight. In your case, it's tonight. It's still afternoon here in the UK. But if you have any questions, I'm happy to take any questions if you have. If not, then I'll pass it back to Mugat. Thank you very much. All right, thank you very much, Brother Taha. So now we'll move on to our next part of the event, more of the, what do I say, an anticipated part of the event, which is the quiz, the Kahoot quiz. And essentially what the Kahoot quiz is, it's an online, question answering kind of quiz platform, in which I let Brother Hasif take charge of. And yes, Brother Hasif. Okay, terima kasih. Alright, terima kasih Saudara Megat. Dengar? Hello, dengar? Dengar. Tak boleh, okay. Tak apa. First kita tak pakai Kahoot, kita pakai Quizzes.
Kejap, nak try buka website dia tu. Baik. Okay, nampak Boleh pergi ke joinmyquiz.com dan taruh kod tu. Kemudian sila pakai nama yang orang kata nama official lah yang kita boleh track untuk hadiah nanti insya-Allah. Okey, itu dia MC kita dah masuk. Soalan insya-Allah soalan santai je. Tak ada nak kasih soalan susah pun. Dan insya-Allah hadiah kita akan contact secara personal melalui email ataupun WhatsApp. Dan sebab kita pun tak sure sama ada background background peserta-peserta yang akan sertai pada hari ini, makanya kita dah ada list hadiah dah. Cuma tak tahu nak bagi apa yang sesuai sebab ada student yang tak fly lagi, ada student yang nak fly lama lagi, dan ada student memang dah dekat Jerman. So kita tengok. Kita akan cuba berunding lah dengan para pemenang nanti hadiah apa yang kita nak kasih. Tapi hadiah menarik lah, itu yang penting. Itu dia. KYUM tu merujuk kepada pelajar KYUM ke? Maksudnya hadiah nanti kongsi sama-sama ke macam mana Kongsi. Oh, itu dia. Speaker kita pun nak join. Tapi speaker boleh join sonok-sonok je lah. Tak boleh lah nak dapat hadiah. Speaker pun dah kaya dah kerja kat Eropah kan. Bukan. Buka ni. Join. Tekan. Jadi 9 orang lagi yang nak masuk lagi. Sebab kalau tengok, tu lagi. Ingatkan nak start tadi. Sebab tengok peserta tadi list ramai. Cuma tiba di sebelah orang. Okay. Mungkin sebab tak familiar kot kan. Tak berapa kenal dengan quizzes ni. Itu dia, kita ada peserta baru masuk. Peserta baru ni mungkin sempat lagi lah nak join quiz insya-Allah. Boleh buka joinmyquiz.com tu dan masukkan kod. Soalan general ni je, general information berkenaan Eropah Untuk Abu. Maknanya bapa. Bapa siapa tak tahu. Okey. Ada lagi ke? Kita kasih 30 saat lagi kot. InsyaAllah okey. Hadiah kita bawa daripada Eropah untuk yang dekat Malaysia tu insya-Allah kita akan kasih dalam sebulan 2 ni kita akan cuba sampaikan ke Malaysia juga walaupun pelajar tu lambat lagi nak fly ke Eropah. Dan kalau pelajar tu nak fly ke Eropah, tengoklah kita kasih waktu dekat Malaysia ke kalau sempat atau bagi ke Eropah. Dan kalau dah dekat Eropah tu kita kasih ke Eropah lah. Tak nak tunggu di balik Malaysia pula kan. Lama sangat nanti. Okey, boleh start Kita boleh start 10 9 8 7 2 orang tambah lagi. Okey, kita kasih lagi 10 saat. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Okey, kita mula.
Kita ada sekian-sekian ramai partisipan. Meriah hari ni, meriah. Saya nak play, saya nak next. Oh, diorang dah start play dah. Tak, diorang jawab sendiri dekat ni, dekat. Oh yeah. Diorang jawab sendiri dekat phone diorang. Faham tak? Kita tengok, oh, Abu sudah naik Abu dah naik. Dia format lain sikit. Format lain sikit. Kita tunjuk top 5. Kita tengok top 5. Sekarang ni Megat, okey, MC kita mula okay, Najwa. Ni Abu pula. Dah naik. Oh, itu dia. Dipakai ni, dia ada dapat streak tu. Itu dapat makan bonus tu. Blank ni siapa Kalau blank menang, minta maaf lah, kita dapat track, tak dapat track asal usul peserta. Makanya tak tahu kita boleh janjikan hadiah tak. Allah, blank bawah Aduh, lemah semangat. Okey, MC kita mula mecut, duduk lama kat Eropah, tahu banyak lah, senang kan. Tak apalah, dia tak dikira sebagai pemenang. Kalau dia menang pun jangan risau. Kita boleh tengok sama ada orang dah duduk Eropah ni tahu lebih pasal Eropah ataupun sebenarnya sama je ilmu dia. Oh ya. Oh. Itu dia. Banyak soalan. Ni. Itu dia. Atif Haikal, pemain baru di top 5 ya. "59% accuracy." Ini maksudnya average 58% accuracy. Kiranya kalau average atas pagar lah nak lulus ni. Apa ni? MC speaker kita ke bawah pula, 25. You have been trolled. Maka lupa. Tu dia Atif Haikal. Tu dia Syafinah kembali semula muncul ya di top 5. Itu dia. Okay, Nana muncul, pemain baru di tangga 5 teratas. MCU lompat jauh. Tiba masuk nombor 4.
Okey, sekarang ni kita nampak Atif Haikal dengan Blank ni memang kat atas je. Ini diorang ni dah habis kot, dah habis okey. Alright. Tengok siapa lagi yang tak habis lagi ni? Ada masalah apa-apa ke? Dia kena masa ke? Okey. Kita tengok sama ada yang belum habis jawab tu boleh naik tangganya. Oh, itu dia. Ada satu dapat naik ke tingkat 10 tu. Boleh tak naik sampai ke tingkat 3? Kita ada untuk 3 pemenang teratas hadiah. Perlu diingat juga sebab ini kita tunjuk dekat yang ditunjuk dekat skrin tu tak semestinya itu final punya result sebab peserta sahaja yang akan layak memenangi hadiah lah. Kalau yang AJK, panelis dan speakers minta maaf lah. Walaupun dah berpenat lelah buat program, minta maaf lah tak dapat lah. Tak dapat hadiah. Tapi tak apa, kita relax-relax dapat hadiah. Okey lah kan. InsyaAllah soalan santai. Ada player baru masuk tu. Wan Muhammad Asim tu boleh cepat takut kita terpaksa lari-lari tentatif. Alamak, dia masuk lambat dia ni. Dia memanjat tangga pula tu Tambahkan ni. Okey. Minta maaf lah, kita tak sempat ke tak naik sebab kita dah nak kena habiskan sebab untuk sesi forum pula ya. Jadi minta maaf kepada yang tak sempat tu dan terima kasih kerana bersantai bersama kami insya-Allah. Okey baik, saya bagi semula kepada MC kita saudara Megat. Alright. Thank you kepada Hazif and tahniah kepada semua peserta. And now we'll be moving on to the main event of our event, which will be the forum. And here are our forum speakers, but I will invite someone else, our moderator, to properly introduce our forum speakers for today. And that will be Brother Alif. Silakan. Okay,
Can I check with Megat? Can you hear me clearly? Megat. Yes, I can. All right, thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good afternoon to those in the UK and in Europe, and a very good evening to those in Malaysia. Of course, Milan. So I'm currently in Malaysia, so hopefully most of our participants are also in Malaysia. So I hope you guys had your wonderful dinner, and then let's talk about Europe for tonight. So firstly, we have our brother here, quite a close friend of mine as well, Zainur Firdaus. So Zainur is a student in the UK. So would you like to introduce yourself more, Zainur? Okay, thank you, Alif. Assalamualaikum and a very good evening, everyone. So a little bit about myself. I'm Zainur Firdaus. You can call me Zainur. So currently I'm doing MS Mechanical Engineering in Manchester, University of Manchester. So just finished my third year last June. So for the coming September, I will be going into my final year in the UK. So inshallah tonight, I will try to answer all of your questions later to my very best based on my experience so far in the UK. And nice to meet you guys tonight. Thank you. Okay, thank you Zainul. We move on to our second speaker, our brother from Germany, Shafiq Azam. You want to introduce yourself more, Shafiq? Yeah, hi everyone. Assalamualaikum. My name is Shafiq and I'm currently studying at Fakulty Aachen, studying computer science. And next time will be my last semester studying my bachelor's, and I will be doing my thesis in a company. Thank you. Hoping to share a lot of my knowledge with you guys. Okay, and our final speaker, Nudini. She's from France, if I'm not mistaken. So Nudini, do you want to quickly introduce yourself? Bonjour, je m'appelle Nandini Binti Mohamed. Je fais mes études en deuxième année à l'IT de Nice Sophia Antipolis. Et je vais continuer mes études en troisième année à l'INSA Centre-Val de Loire. Sedikit pengenalan diri dalam French. So basically nama saya Nurdini Binti Mohamed, student tahun kedua di Institut Nice Sophia Antipolis, dan saya akan masuk September ni tahun ketiga dalam bidang computer engineering di Centre-Val de Loire. InsyaAllah kita akan sama-sama berkongsi malam ni experience saya dekat France juga. Okay, baik, terima kasih. Thank you all our speakers. Izinkan juga kalau saya mix a bit lah English and Malay untuk accommodate everyone malam ni. So I think bila kita bicara tentang belajar di bumi Eropah, saya sendiri pun merupakan pelajar di United Kingdom sendiri, pelajar tahun ketiga bidang ekonomi, and sejujurnya banyak concern ataupun kerisauan yang bermain di minda lah kan. Ada orang kata bila nak pergi overseas ni kena buat periuk nasi, ada yang kata nasi yang paling pelik sekali saya dapat audisinya ialah bawa kertas A4 ke UK. Sebab katanya kertas A4 di UK dia tahulah tak cukup tebal ke, tak cukup glossy ke, tapi itu antara pesanan yang pernah saya terima 2 tahun lepas. Jadi semestinya kita mengikut peredaran zaman. So mungkin zaman sekarang dah orang kata zaman COVID, post COVID lah kita kata. So mungkin nasihat bawa kertas A4 tu tak relevan lagi. So maybe kita boleh bertanyakan sedikit lah kepada panel kita, bagaimanakah persiapan yang perlu, orang kata, apakah pesanan ataupun persiapan, tips persiapan untuk para pelajar sebelum berangkat ke sama ada UK, Germany ataupun France. Apakah perkara ataupun mungkin ada dokumen penting yang perlu dibawa. So mungkin saudara Zainul boleh mulakan dulu perbincangan. Okay, baik. Boleh proceed in Malay. Sikit. Jadi soalannya adalah persiapan yang mungkin semua peserta curious nak tahu
apa yang perlu kita sediakan sebelum kita nak fly ke negara baru, sebuah negara yang mungkin tak semua pernah sampai lah sebelum ni. Okay, jadi yang dia ada banyak jenis persediaan. Yang pertama, persediaan dari segi paling penting adalah dokumen lah. Macam Ali cakap tadi, maksudnya dokumen kena ada checklist. Setiap dokumen yang kita perlu untuk daripada Malaysia sampailah ke, bila sampai di immigration di UK. Jadi apa yang saya buat dulu, sebenarnya buat satu checklist. Tak kisahlah phone ke kertas ke, kita buat checklist setiap phase ataupun setiap level, maksudnya daripada kat Malaysia apa yang kita perlu, dan mungkin waktu transit, negara transit tu apa yang kita perlu, dan bila sampai di UK. Maksudnya sebab kalau tak cukup dokumen-dokumen, memang you cannot enter UK lah ataupun negara Europe lain. So yang tu yang first memang kena pastikan dokumen anda semua cukup dan betul. Dan yang persiapan yang kedua adalah persiapan dari segi expectation ataupun mentally. Sebab macam saya sendiri sebelum tak pernah sampai di UK masa first year dulu, dan expectation tu dia ada macam agak bukan tinggi lah, tapi macam expecting something lah. Dan nasihat untuk saya yang saya boleh bagi untuk semua adalah cuba mungkin rendahkan expectation ataupun jangan terlalu excited. Macam tak baik kan. Tapi okay, dia tahniah anda semua dah berjaya fly, dah berjaya lepas arrival ataupun ID. Tapi bila sampai di UK ni, dia apa yang saya boleh cakap adalah dia tidaklah seindah yang kita sangka, dan tidaklah benda happy-happy je kat UK ataupun kat France ataupun kat Germany kan. Dia akan ada sesuatu yang bila kita datang kita cakap, macam ni ke Eropah, macam ni ke negara first world country UK atau Germany, macam ni ke negara tu kan. So maksudnya sampai kita re-evaluate lah our expectation, dan jangan sampai kita terkejut rasa nak balik ke kan. Itulah mungkin sedikit persiapan yang saya boleh kongsi juga. Kembali ke Dalil. Terima kasih Zainal. Itu merupakan pesanan yang sangat bagus juga lah kan, untuk kita expect yang unexpected lah kalau dalam bahasa lain lah kan. Mungkin itu suasana saya boleh relate dengan Zainul. Saya ingat lagi 2 tahun lepas persiapan nak buat tu banyak lah kan, dari segi dokumennya, dengan nak menunggu visa nak siap, dengan kita mengejar nak book flight. Time tu pula flight COVID. So kalau naik Malaysia Airlines ke UK time tu, direct flight dalam 21,000, saya ingat lagi. Time tu paling murah sekali saya terpaksa ambil option Turkish Airlines time tu dalam RM1,900. So itu zaman COVID lah, mungkin sekarang ada sedikit perbezaan di situ. Mungkin saudari Nuridini boleh berkongsi sedikit apa proses, maybe during your time lah when you flew to France few years ago, how was it like? So basically masa hari tu buat preparation dekat Uni KL MFI. So memang dokumen dekat France, semua nak dokumen in French. Tapi dokumen yang kita ada dalam bahasa Malaysia or English, so kita kena translate dulu semua dokumen. For example, surat beranak dulu, translate certificate tu, and then dokumen daripada JPA juga, macam dokumen daripada sponsor kena translate in French juga. Benda tu semua kena translate sebelum fly lagi, so that nanti senang untuk registration dekat uni dekat sini. Lepas tu basically untuk perempuan kena be prepared dengan pasport yang pre-had, sebab kat sini dokumen administration, dokumen dalam tak boleh pakai tudung. So benda tu tak semua orang tahu, tapi dekat France tak boleh. So dokumen-dokumen macam tu lah. Dan
basically kalau masa buat preparation tu lecturer akan bagi tahu more in details pasal dokumen yang setiap uni perlukan, berbeza-beza setiap uni dan ikut course yang akan diambil macam tu. Okey, terima kasih Nugini. Syafiq, adakah itu pengalaman yang sama anda melalui semasa nak ke Jerman? Betul. Exactly that lah ya benda yang saya pernah hadap dulu semasa nak fly, before nak fly. Sebabnya sebelum nak fly tu kita kena settlekan dokumen-dokumen yang penting lah, seperti visa, seperti kita kena tahulah apa benda syarat-syarat untuk kita masuk dalam Jerman ni, macam mana apa nama dia, language course apa semua, sebab kita belajar dalam bahasa asing kan. And salah satu requirement nak masuk dalam Jerman ni pun kena ada B1 dalam Jerman, which is 3 levels from the beginners one macam tu. Yang paling bawah A1, A2 and then B1. So the minimum requirement untuk masuk dalam Jerman ni ialah B1. So benda-benda macam ni kalau orang yang tak tahu agak susah lah. Tapi nasib baik kami dalam grup sekolah ni ditempatkan di FTUC, University University College, dan universiti tu tolong kami handle benda-benda macam ni, macam mana nak buat visa, kena pergi ke embassy dekat Jalan Tun Razak tu, and then proceed visa, bagi certificate language course, and then after that tunggu berapa bulan before kita orang nak fly, beli tiket flight, visa ada, and then terus jalan. Ya, terima kasih semua panelis. Itu merupakan satu soalan yang lebih teknikal lah kan, tentang prosedur. Mungkin kita boleh kembali kepada soalan more kepada pengalaman kot, kita kata our own experience. Ini berkaitan juga dengan macam saudari Nurdini cerita sebentar tadi tentang ada dokumen di France tak ada pakai tudung. Itu mungkin antara, bukan kekangan, tapi mungkin boleh dikatakan itu antara cabaran di bumi Eropah, terutamanya di France. Mungkin di Germany lain dia punya reaction dia, mungkin di UK pun dia punya penerimaan Islam tu lain sikit. Jadi soalan di sini ya kan, untuk semua panelis, mungkin kita boleh bermula dengan Nurdini juga. Pengalaman sebagai seorang pelajar Muslim di bumi Eropah lah kita cakap kan. Bagaimanakah cara ataupun tips untuk memastikan kehidupan yang seimbang dari segi belajar, kita bahagikan masa untuk belajar, dan juga menunaikan perintah syariah kita katakan. Macam manakah cabaran Nurdini sewaktu di France dengan penerimaan Islam di dalam kalangan masyarakat setempat? Sebenarnya kalau cakap pasal penerimaan Islam tu, ramai je orang Islam dekat sini, daripada Arab, daripada Tunisia, dan kita boleh dapat makanan halal dengan mudah kat sini juga sebab ada kedai Arab, dan diorang senang untuk terima Islam, dan dekat uni pun tak ada macam racist ke, tak ada. Lepas tu kalau untuk pengalaman mula-mula datang sini, like kat sini waktu solat lah for example, waktu solat kat sini kita kena prepare ourselves, macam tanya senior dulu macam mana diorang uruskan waktu solat. For example, kita download app, siap-siap dulu semua. Lepas tu sebab ikut tempat juga, dan setiap tempat ada app masing-masing. So kalau download app dan kita tahu urus diri juga, benda tu penting. And then satu lagi, bila cakap pasal penerimaan Islam tu, supermarket, kita boleh cari barang-barang halal dengan senang juga. So semua tu macam support lah sikit. Lepas tu kalau ada good circle, for example kita ada kawan-kawan yang dari Malaysia juga, and then dekat sana cuba berkawan dengan komuniti Islam dekat sana juga, and diorang boleh accept kita dengan terbuka lah. Ya, terima kasih Nurdini. Kita boleh beralih pada saudara Zainul lah. Mungkin saudara Zainul boleh ceritakan sedikit lah macam mana, kerana most of our participants malam ni akan berangkat ke UK. Jadi mungkin
Zainur boleh berkongsi sedikit lah apa kata recommendation tempat ataupun nak mencari makanan halal restoran mana kegemaran Zainur di bumi Manchester ke sebagai contoh. Macam mana tu Zainur? Adakah susah macam orang katakan untuk ke UK? Okay. Untuk berkaitan makanan ni memang isu fikir pasal makanan halal ni daripada sebelum fly semua dah fikir kan. Sebelum sampai tu baru nak fikir kan. Kita dah fikir sebelum fly dah fikir macam mana nak makan kan. Macam mana kau tak ada makanan halal kat tempat tu. Okay, jadi generally dekat UK ni kalau you guys go to macam top universities ataupun common universities yang Malaysian student pergi, hampir mustahil untuk tak jumpa makan restoran makanan halal. Dekat around the cities memang selalunya ada lah. Tapi cuma between banyak atau sikit frekuensi restoran makanan halal. Jadi option dia adalah, yang pertama adalah untuk cari makanan halal, kita cari dulu, cuba cari sampai tu, kalau nak makan, cuba cari kedai yang memang tulis ada logo halal, ataupun cari barang yang memang ada logo halal. Itu option pertama. Kalau di kawasan tu tak ada, boleh pergi ke supermarket macam Tesco atau Lidl. Dia akan dekat produk tu dia kena cari V, dia ada logo V dekat produk tu, macam kita sandwich ke ataupun wrap yang kita nak makan dia akan, kalau tak ada logo halal pun dia at least yang kita boleh makan adalah dia ada logo V. V tu maksudnya vegetarian lah, dia tak ada daging lah dalam tu. So insyaAllah kita boleh makan lah. Itu option kedua lah. Kalau memang tak jumpa tu yang confirm halal, tengok logo V tu, dia ada V warna hijau, sebenarnya vegetarian. Ini kalau ni case of UK lah. Third option adalah ini lagi detail lah, kita kena baca sikit. Kalau kita tengok ada sandwich atau burger ke yang fast food punya tu, kat Tesco ke Lidl ataupun Sainsbury, tak kisah, tengok dekat ingredient dia dan kita kena cari kod ingredient tu lah. Dia pakai emulsifier ke ataupun gelatin tu, Google code tu, insyaAllah dia ada website dia. Nanti boleh tanya website tu, dia akan beritahu ingredient tu halal ke tak. Okay, yang tu 3 option lah yang boleh usahakan untuk cari makanan halal. Kalau 3 option tu tak jumpa juga, tak payah cari makanan yang jenis macam tu. Usaha tinggalkan lah kan, jadi suruh cuba. Yang tu daripada segi teknikal lah. Kalau daripada segi pengalaman, memang pernah terbeli makanan tak halal beberapa kali. Terbeli. Dengar ke Alif? Dengar. Okay. Terbeli makanan halal beberapa kali. Sebabnya adalah tak tengok ingredient lah. Iaitu kita nak masak spaghetti, sos tu beli dekat Lidl, I think. Lidl. So main ambil je masa tu kan, first year. Tak tengok dia punya ingredient dia, ingatkan sos yang biasa lah. Balik-balik dah masak dah nampak sedap lah spaghetti tu. in the end tak boleh makan sebab ada member check, ini ada pork, ada bacon. So memang kita buang je lah. Tak boleh makan walaupun dah nampak sedap lah spaghetti tu. Itu lah. Dan macam ada juga case yang order burger dekat Uber Eats, tak minta option bacon, dia terbagi bacon, yang tu boleh minta refund, tak ada masalah. Dan kalau macam saya kata tadi, kalau located dekat universiti yang common, memang insyaAllah senang untuk cari makanan ataupun daging halal. Di UK agak Muslim lah, sebab dia punya population Muslim pun relatively large lah compared to other European countries. Itu juga. Okay, terima kasih Zainur. Saya boleh tambah sikit kepada mana-mana peserta yang nak ke University of Warwick dekat UK.
banyak orang risau lah kan makanan halal, terutamanya ialah pelajar Muslim kita juga lah, maksud diri saya sendiri. Tapi dekat Warwick ni, walaupun dia universiti kecil dekat Coventry ni, tapi alhamdulillah setakat ni boleh dikatakan banyak makanan halal juga, especially dekat city center tu boleh dikatakan semua kedai mostly halal kecuali McDonald. So kami ada KFC halal, ada Subway halal, ada Nandos halal. Ada satu kedai orang Terengganu baru buka dekat Coventry pun halal juga. So alhamdulillah dekat most of the places in the UK are accommodating halal food lah. Dan dekat Universiti Warwick pun actually dikatakan restoran di universiti sendiri pun menyediakan makanan halal juga, ayam semua. Just kena check dengan pekerja sama ada diorang ada hari mudah tertukar ke ataupun supply ayam tak sampai ke, so kena check dengan universiti lah. Tapi itu antara contoh-contoh di universiti di UK. Mungkin dekat Jerman lain sikit dia punya cara nak cari makanan halal tu. Mungkin Syafiq boleh kongsi kot, adakah dulu bawa macam orang kata kalau lagi Eropah ni rempah rempah adabi, rempah Abbas kena bawa pergi Eropah lah kan. So mungkin Syafiq boleh kongsi. Dulu memang macam tu ke Syafiq? Dulu macam tu lah, sini-sini cakap kalau nak travel nak fly first time tu macam-macam, serbuk kari, serbuk kurma, semua benda bawa. Tapi alhamdulillah so far setakat ni semua benda-benda macam tu boleh dicari di supermarket di Jerman lah. Kita ada banyak supermarket Asia, supermarket Afrika, supermarket Turki yang mana kita boleh cari bahan mentah ataupun macam serbuk-serbuk ni yang halal. Macam saudara Nurdini cakap tadi, macam awal-awal nak fly tu risau. Pergi kat negara yang asing kita tak pernah dengar. Contohnya kalau UK kita biasa dengar, okey kita ada makanan halal, KFC halal, Subway halal macam saudara Alif cakap tadi. Tapi macam mana pula kat Jerman ni kan? Tak pernah pula kita dengar Jerman ni halal daripada pandangan orang Malaysia. Biasa kita dengar Jerman ni Oktoberfest, arak aje, makan babi. Tapi bila saya sampai sini macam satu dunia baru yang saya alami. Sebenarnya ramai juga imigran Turki yang telah datang ke Jerman dulu waktu before dululah beberapa tahun lepas, dan disebabkan oleh itu agak mudah untuk kita dapat makanan-makanan halal di Jerman. Kita ada kedai doner, kita ada supermarket, dan walaupun sekecil-kecil kampung mana pun kita pergi, ke pelosok mana pun, saya bercerita di sebelah barat Jerman sebab di sini di mana yang saya belajar dan di sini di mana saya banyak pergi. Kampung-kampung kecil mana pun kita akan still jumpa satu supermarket halal, at least satu. Dan ada kedai-kedai yang halal juga untuk kita order kalau kita nak makan luar kan. But alhamdulillah so far sangat-sangat mudah untuk mencari kedai makan halal di Turki, sama ada kita nak cari supermarket ataupun kita nak makan luar. Tapi kalau di supermarket yang biasa macam saudara Zainul kita cakap tadi, kita boleh cari logo V tu dekat produk, which is vegan ataupun vegetarian, yang mana kita boleh makan lah benda-benda macam tu. Just in case kalau tak ada, kena was-was, jangan belilah. But in case ada V tu, insyaAllah kita boleh makan. Okay, baik. Terima kasih Syafiq. I think bab makanan tu boleh tambah juga. Di mana kadang-kadang makanan vegetarian vegan kita check juga kalau ada kandungan alkohol juga. So itu antara orang kata benda saya terkena jugalah dulu kan. Suatu ketika dahulu. Kalau kita dah check vegan, vegetarian, kadang-kadang kita tak pasal letak wine ke ataupun dalam makanan-makanan tu. So itu antara benda kena check jugalah. Tapi saya nak ingatkan juga kepada peserta, kita ada sediakan Slido link di dalam chat. So sekiranya peserta ada soalan sendiri, boleh letakkan ataupun tuliskan soalan di dalam melalui link yang disediakan. Jadi kita akan cuba tanyakan sebanyak mungkin, kita akan ajukan soalan sebanyak mungkin kepada panelis melalui Slido. InsyaAllah kita boleh cuba jawab semua pertanyaan anda pada malam ini. Sekiranya tidak pun kita boleh lagi ada follow up lepas ni. Tapi soalan yang ada di Slido di skrin saya sekarang, soalan pertama dia lah kan. Even if you are fluent in your respective language, let it be, saya rasa merujuk kepada bahasa Inggeris, bahasa Jerman atau bahasa France lah. Even if you're fluent in your own respective language, there must be some lecturers that teach in accent. So kalau kat UK ni adalah kan accent Liverpool, dekat London punya accent. So how do you manage to understand that? Do you learn all language? Do you learn all accent in that language? Mungkin saudara Zainur boleh dengan anda dulu kot. Okay. Accent.
Okay, memang saya dekat Manchester memang ada lecturer yang thick accent dia. Sebab dia daripada York ni utara England. Daripada York, ada daripada Liverpool Liverpool pun ada, Scottish pun ada, so dia agak thick. Tapi mostly macam 70 to 80% of the lecturers, sebab dia dah lama mengajar, so dia punya English became very standard ataupun memang akademik punya English lah. So dia tak adalah pakai perkataan yang terlalu, maksudnya terlalu kasar ataupun terlalu sampai kita tak pernah dengar perkataan tu. Maybe sebutan dia lain sikit, tapi perkataan yang disebut tu insyaAllah kita pernah dengar. Tak adalah sampai tak faham. Accent British accent. Sebab dia pun macam dah lebih 20 tahun mengajar. So dia English they can adapt. Dia kan boleh ubah lah to academic English. Yang macam pengalaman sendiri yang paling maybe accent yang paling saya rasa tak boleh brain adalah Russian. Ada seorang lecturer tu dia ajar CFD, Computational Fluid Dynamics. Dia ajar, so kena guna software apa, tapi dia memang Russian, dia memang thick lah, memang dengar macam Z ke semua. So waktu tu belajar online, lagi mencabar. Memang kita orang memang kelas dia memang just tengok slide je dan rujuk balik recording lah untuk dia faham. Tapi tu memang rare lah. Most of the lecturers memang dia punya accent agak standard, even the one yang outside UK lah. Tak adalah terlalu, insyaAllah tidak terlalu sampai tak faham. Okay, itulah saya pun setuju dengan Zainul. Awal dia agak lain macam sikit lah kan bila baru sampai, tapi insyaAllah alhamdulillah lah after few weeks, few classes pun actually lah dapat pick up the slang now kata, buat accent dia. Mungkin Nudi ni dekat France ada beza ke kalau kita buat persiapan di sini sebelum nak berangkat ke France? Kita ada buat persiapan bahasa Perancis kan? So bila sampai sana adakah bahasa yang digunakan tu macam ada formal ke informal punya perbezaan ke di sana? Kalau bahasa dekat sini banyak guna formal lah. Kalau dengan lecturer guna formal. Sebab saya nak cakap setiap person ada bahasa dia. Macam kalau dengan orang formal panggil lain, kalau dengan kawan panggil lain macam tu. Lepas tu kalau apa yang lecturer ajar masa preparation tu basically sama je dengan bahasa yang diorang guna dekat sini. Cuma bahasa pasar lah sikit. Lepas tu kena adapt dengan diorang cakap cepat. Diorang cakap sangat-sangat cepat. So mula-mula susah nak faham. Tapi bila dah lama dapat pick up lah apa yang diorang cakap. Ya, terima kasih. Terbalik pada Syafiq lah. Orang katalah, saya tak tahulah sejauh manakah kebenaran ni, tapi orang kata bahasa Jerman ni antara bahasa paling susah untuk dipelajari lah kan. Tapi mungkin pengalaman Syafiq berbeza sikit dalam segi membuat persiapan dan juga bila sampai sana dengan aksen Jermannya, dengan belajar dalam silibus Jerman juga. Macam mana tu Syafiq menghadapi cabaran lah dia kata? Untuk soalan Jerman tu yang paling susah ke tak dia paling susah dari segi grammar, but dari segi pronunciation bagi saya antara bahasa yang paling mudah, lagi senang lagi daripada English. Untuk pronunciation, just the grammar is just so hard. And orang kat sini akan guna grammar tu dalam percakapan dia, which is kadang-kadang kita tak boleh blame macam mana dia boleh cakap dengan grammar yang betul kan. Kita cakap grammar kadang-kadang tu galangkang. But alhamdulillah bila sampai sini, awal-awal memang rasalah takut. Macam mana kita nak faham lecture. But alhamdulillah so far memang kita boleh faham lah daripada lecture. Daripada SEM 1, walaupun lecture tu cakap laju, but kita still boleh tangkap sikit-sikit. But SEM awal-awal dulu kita mesti kena buat revision lah lepas tu, sebab kadang-kadang kita pun bukannya faham 100% apa yang lecturer cakap. But ada some bits yang kita boleh faham. Daripada segi accent, di Germany accent hanya kuat di belah Bavaria ataupun di Baden-Württemberg. Dia panggil Schwäbisch.
Tapi daripada di negeri-negeri lain, mostly diorang akan gunakan bahasa, diorang ada juga accent, but accent diorang tidaklah sekuat Bavaria dan Baden-Württemberg. So, which is agak mudah lah untuk kita faham. Jadi untuk menjawab soalan, do you learn our accent tu? Tidak. Sebab semua accent boleh difahami kecuali di Bavaria. But daripada apa yang kawan-kawan saya cakap, kalau lecturer di Bavaria atau di Baden-Württemberg, diorang akan still guna orang kata Hochdeutsch ataupun Deutsch yang formal ataupun German yang formal untuk berkomunikasi dengan anak murid dia. Kecuali kalau dia sembang dengan member atau sembang dengan group mates ke apa-apa, memang diorang akan gunakan bahasa yang pekat. And kalau kita encounter benda-benda macam tu, nasihat saya adalah supaya mintalah diorang bercakap perlahan lagi ataupun menggunakan bahasa-bahasa ataupun ayat-ayat yang formal. Okey, terima kasih Syafiq. Saya rasa soalan seterusnya diajukan specifically untuk saudari Nurdini. So dekat France ada cara lain ke untuk tanpa freehand kalau nak ambil dokumen? Dan juga soalan berkaitan juga, di France ada ke universiti yang tidak dibenarkan memakai tudung? Ataupun sekarang semua universiti lebih bebas, fleksibel dengan pemakaian hijab di sana, Nurdini? Soalan yang freehand untuk dokumen tu, kalau untuk dokumen formal je kena freehand, macam visa kalau visa dekat Malaysia pakai tudung, tapi kalau visa dekat France tak boleh pakai tudung, maybe boleh cover dengan scarf, tapi kena nampak telinga. Lepas tu untuk universiti dekat France semua boleh pakai tudung, tak ada universiti yang tak boleh pakai tudung sebab kat sini bebas je dari segi penampilan semua, cuma maybe tak boleh terlalu tunjuk religion kita macam tu. Okey, terima kasih Nurdini. Soalan ni diajukan saya rasa lah kepada saudara Zainur. In the UK, what are the best bank telco services for students? So mungkin Zainur boleh ceritakan sedikit apakah bank yang Zainur pakai daripada segi cara proses application, macam mana, bolehlah berkongsi sedikit mana nak buka account. Banks and telco ni maksudnya telco phone service. Ya. Macam so dua benda lah. Betul. Okay, saya mula dengan telco dulu lah sebab bank ni agak panjang lah. Okay, untuk telco, banyak. Dia semua telco tu boleh order, kalau tak beli dekat kedai pun, sampai tu, kalau tak perlu, tak ada keperluan untuk internet, tak payahlah beli dekat airport ataupun beli SIM card dekat airport tu, macam tu mahal lah. So, sebab semua boleh order online, guna wifi member ke dulu atau senior boleh tolong. Boleh beli order online SIM card tu, boleh ambil kedai boleh kalau perlukan waktu tu. Antara telco yang available adalah Tri ni yang sponsor, siapa yang minat bola tengok kat jersey Chelsea, dia ada sponsor Tri yang itu SIM card lah. Lepas tu ada Voxy, ada Giftgas, boleh Google lah tengok kan. Giftgas ada apa lagi telco? Saya personally guna Voxy dan saya boleh bagi 1001 sebab kenapa Voxy ni sangat user friendly lah. Sebab saya pernah kena scam personally tentang SIM card ni. So pengalaman pahit saya lah SIM card ni. Saya kalau buat SIM card ni memang particular sikit. Tapi betul lah ada Voxy Giftgas, betul. Saya pun pakai Voxy lah. Personally sekarang pakai Voxy sebab dia murah dan laju lah compare to ada telco. So yang Voxy murah dan jimat. 10 pound dapat 15 GB lah sebulan, if I'm not mistaken. Dan boleh cancel anytime online dia punya subscription. So very very convenient lah untuk kita. Kalau balik Malaysia pun boleh cancel dan balik UK subscribe balik internet dia. So sangat convenient. So saya recommend adalah Voxy. VOXI. Boleh Google lah apa ni, macam mana nak ni. Ataupun nak order siap-siap pun boleh. Okay. Nak order siap-siap daripada Malaysia pun boleh kalau dah ada alamat kat UK. Okay. Yang tu untuk telco Untuk bank, so bank ada yang kalau student guna ada dua jenis bank lah. First adalah
konvensional, bank yang macam BSN, kalau kat Malaysia macam BSN, Maybank, dan satu lagi kat UK dia banyak virtual punya bank. Maksudnya bank tu tak ada physical branch, tapi dia just apply online dan guna app. Okay, untuk conventional bank, step dia adalah, okay, kalau macam siapa yang belum tahu boleh catat lah, boleh take note pasal step dia, mungkin nanti nak rujuk kan. Step dia adalah anda perlukan bank letter from university. So usually minggu pertama atau kedua tu kita cuba settlekan, dapatkan bank letter from university. So selalunya kena pergi pejabat lah, kena pergi one of the officers dekat korang universiti, dan cakap nak bank letter, dan dia akan tanyalah nak buka bank apa, Barclays atau Lloyds atau HSBC, tu ada option yang ada. Tapi ramai selalu nak Barclays lah sebab kad dia cantik kan. So saya personally pakai Lloyds sebab apa? Sebab dia adalah dulu bank letter untuk appointment queue untuk Barclays terlalu banyak. So kita nak cepat, kita opt for yang tak famous sangat lah, Lloyds. Tapi tak adalah kurang secure apa, sama je actually. So itu perlukan bank letter from university, dan dapat bank letter tu boleh bawa untuk boleh set appointment dengan bank tu dekat branch terdekat. So appointment ni selalu online lah, dan bawa bank letter tu waktu pergi jumpa diorang. Dan boleh check lah, selain bank letter tu ada lagi lah a few dokumen yang diperlukan. Tapi saya punya recommendation adalah cuba siapkan account bank secepat mungkin lah, jangan lengah-lengah sebab kita nak pakai duit kan. So itu conventional bank. Okay, untuk virtual ni maksudnya kita just download dia punya app dan daftar dekat app je. Lepas tu dah daftar, dia punya kad tu akan debit card dia will be posted, akan di-post ke rumah kita kat UK, dan akan dapat lah kad. Antara pilihan yang ada adalah Monzo dan Revolut. Kalau mungkin boleh, Monzo dan Revolut app. Dia ada dia download app tu dan boleh daftar kat rumah ya. Dia just buat kat rumah daftar. Lepas tu 2-3 hari dapat lah kad tu. So ini dua bentuk bank yang boleh guna lah, conventional dan virtual. Jadi kalau proses nak buat account conventional bank tu terlalu lama, jangan risau, boleh je transfer duit yang Allah banyak dapat tu boleh transfer ke virtual bank ni. Dia tak secure ke apa, cuma kita selalu mestilah kita nak duit banyak-banyak tu kita nak simpan kat bank yang macam boleh tak pergi tanya kalau ada masalah kan. Tapi kalau macam rasa lambat sangat proses nak dapatkan account conventional tu, boleh je transfer to virtual bank lebih cepat. Itulah antara dia punya dua jenis tu. Beza dia just beza dia adalah virtual bank tak ada physical branch, tapi dia punya app tu sangat mesra pengguna lah. So kita boleh track kita punya spending, boleh bayar duit kat member, kalau ada nombor phone dia, boleh buat chat tab untuk kalau travel in a group, ada bayaran-bayaran yang kita kongsi, boleh guna app tu je. Itu antara kelebihan virtual bank di UK. Itu juga. Okay, terima kasih Zainul. Kalau izinkan saya cerita sikit lah kenapa, kisah ringkas sedih kenapa saya di scam singkat ni. So dia bermula dengan kita tak ada singkat lah kan, kita nak pergi belilah singkat. So macam Zainul sebut tadi, company 3 yang sponsor klub bola Chelsea lah, saya tak tahu kalau dia masih lagi sponsor. Tapi 3 ni antara company yang famous lah dekat UK. Tapi masalah dengan kebanyakan SIM card waktu saya dulu, masa zaman COVID dulu, ialah kita kalau nak dah ada SIM card kita cucuk kat phone, dia minta kita isikan details kan. Okay lah, which is okay. Tapi satu part tu bila dia minta tentang payment, kalau kita masukkan kad kita ataupun kad bank account dekat Malaysia, dia tak lepas payment. So automatic kalau tak lepas tu, kita punya SIM card tu dia tak function jugalah. So itu antara masa saya kena scam sebab bayar pun dalam 10 pound. Tak banyak lah juga. Tapi
rupanya daripada kawan-kawan saya lain ni, diorang ada satu kedai Bangladesh dekat Warwick ni, dia bagi SIM card free, cuma cakap awak student. So dia akan bagilah, okay nak SIM card apa. So time tu dah saya tukar ke Voxy. So Voxy ni warna hitam, VOXI. Voxy ni antara yang paling student friendly, paling saya rasa yang paling financially affordable untuk semua orang lah. Dalam 10 pound, dalam 10 pound dapat dalam 15 gig, 12 gig, depends bila anda subscribe, dan dia unlimited social media. So kalau Instagram, Facebook, Twitter tu, WhatsApp tu, dia takkan tolak daripada 15 gig data tu. Jadi kalau anda WhatsApp call dengan video call lah. Tapi sepanjang saya pakai tu tak pernah lagi lah saya spend more than 10 pounds on my telephone bills lah. Dan itu saya rasa antara benda yang paling penting sekali bila anda bawa sampai ke UK ialah untuk dapatkan nombor phone. Sebabnya bila tak ada nombor phone ni, kita nak buka bank account tak boleh. So contoh macam Zainul sebut tadi, Revolut. So ini yang saya ada SIM card saya simpan lagi kotak ni. So bila anda beli ni, boleh buka kotak tu, dia agak stylo kat situ. So Revolut ni dia antara digital banking. Tapi banyak ada juga pelajar kita bila bawa sampai, dia kelang kabut. Dia cakap okay, cepat-cepat nak settlekan bank. So bila dia beli yang Revolut ni, dia boleh add, dia free je. Tapi bila dia nak buka detail tu, dia tersilap, dia termasuk ke alamat Malaysia dia. So bila dia masuk ke alamat address Malaysia tu, automatic dia punya application tu deny. So dia tak boleh, future application dia kena reject juga sebab dia dah pakai email tu, so dia terpaksa guna email lain. So itu antara kesilapan yang perlu take note lah pada peserta yang baru akan berangkat ke UK. So nasihat saya adalah first, dapatkan SIM card. Apa-apa SIM card pun tak apa, janji anda selesa. Saya tahu sekarang kalau pusat visa kadang-kadang dia dah bagi yang free SIM card untuk anda pakai untuk the first few weeks dekat UK. Zaman saya dulu dia tak supply, sekarang saya dengar ada. Kalau anda bertanya mungkin dia akan bagi. Tapi Voxy tu antara yang saya paling recommend. Voxy tu macam saya buat untuk junior saya dekat Warwick. Saya suruh dia orang order ke alamat rumah saya di universiti. So dia orang sampai je, saya terus bagi dia orang dekat universiti, saya terus jumpa dia orang. Sebab sangat penting kan, kita nak ada internet, kita nak beli barang, nak bayar. So nombor phone ialah yang paling penting sekali. Kedua, digital banking. Kalau yang conventional banking tu saya tak tahu tentang Barclays, saya guna Lloyds. Lloyds pun saya recommend yang paling user friendly lah daripada segi proses dia. Lloyds kalau saya tak silap, saya dapatkan benda tu semua siap dalam masa seminggu. Barclays lambat sikit sebab time tu COVID, so dia macam dia tutup, dia tak bagi orang datang physical ke bank. Lloyds ni dia just macam buat online, pergi ke dia punya branch dan bagi dokumen secara fizikal, dah habis baliklah lepas tu. So boleh dapat nombor account bank semua. So sangat penting lah untuk peserta. So itu antara nasihat saya lah untuk telco dengan bank. Tapi kalau siapa nak, Revolut ni saya recommend sangat-sangat lah. Kalau kat UK ni banyak yang hacking, computer hack semua, kadang-kadang dia ni boleh hack dalam kita punya bank account semua. So Revolut ni kalau saya nak bayar, nak naik bus ke apa, saya pakai ni je lah. Tak pakailah yang cash ke ataupun Lloyds. So situ bila kita simpan duit siswa banyak, so situ bahaya sikit lah kalau kita selalu tercicir kad ke. So Revolut ni boleh simpan lah 15 pound, 20 pound nak beli grocery. Okay, soalan seterusnya saya boleh kita ajukan kepada saudara Syafiq. Soalan ni yang tentang makanan doner di Jerman, adakah halal? Adakah semua kedai doner? Kalau nak cakap semua kedai doner tu saya tak berani lah nak cakap, tapi alhamdulillah daripada pengalaman saya so far pergi kedai doner tu halal lah. Macam kita tengok daripada orang Turki, and kalau rasa macam ragu-ragu, saya pernah juga rasa macam ragu-ragu time travel tu dekat Curug mana saya tengok jumpa kedai doner tu, saya tengok macam ragu-ragu lah orang yang jual ni. So saya tanya, kalau doner ni halal ke tak? Dia cakap halal. So kalau dia dah cakap macam tu, kita yakin je dan kita makan je lah. So far alhamdulillah pengalaman saya semua halal. Okey, terima kasih Syafiq. Kalau dekat UK kita ada apa Zainul? GDK German Doner Kebab Dekat Manchester baru buka. Baru buka lah. Oh. Selepas. Ini antara orang kata masa Coventry menang lah. A very rare occasion lah. Tapi mungkin saudara Hinudi ni
boleh ambil soalan ni. Kalau kita bercakap ada accent English Malaysia ataupun Malaysian English ataupun Manglish, adakah kita dipandang rendah oleh masyarakat setempat? Kalau kat sini tak ada guna English sangat. Tapi kalau kita macam cakap French in Malay accent, tak nampak sangat kot sebab kalau cakap French, dia macam bunyi pun dah French. So bila cakap pasal accent tu tak nampak macam Malaysia ke, cuma nampak orang luar lah, bukan nampak orang French. Orang France sebab kalau orang France, dia cakap dia punya accent tu lain, lepas tu dia orang cakap lebih lancar. Kalau macam kalau student baru datang cakap slow-slow, so dia orang pun boleh adapt dengan kita. Dia orang akan cakap slow-slow juga, dia orang guna bahasa yang formal. So senanglah juga untuk dia orang faham dan dia orang tak akan downgrade kita. Dia orang akan try untuk faham dan at the same time dia orang akan bagi tahu macam mana French cakap informal, macam mana cakap dengan kawan-kawan macam mana macam tu. Okey, terima kasih Nurdini ya. Saya rasa dua soalan seterusnya ni berkaitan dengan isu solat Jumaat Friday prayers Jadi mungkin kita boleh bermula dengan saudara Zainul dulu. So macam mana saudara Zainul dekat Manchester, how to find masjid for Friday prayers and at the same time want to avoid Syiah? So saya rasa mungkin soalan ni seterusnya pun macam mana kalau ada kelas yang clash dengan solat Jumaat. So macam mana tu isu solat Jumaat di Manchester, Zainul? Macam mana anda menghadapi isu tu? Pertamanya, kalau tak ada arahan perintah tak tahan, memang tak ada masalah untuk sembahyang Jumaat di Manchester. Sebab di Manchester ni dah macam Shah Alam, tak ada. Dia macam Manchester ni memang banyak masjid. Sebab dia punya komuniti Islam ni sangat besar. Satu area tu memang penuh orang Islam dan jarak between masjid-masjid dekat dah. So kalau specifically dekat Manchester tak susah langsung untuk jaga masjid. Dan dekat kampus pun, in fact dekat kampus macam dekat engineering campus, dia ada bilik khas untuk bukan surau tapi memang boleh buat sembahyang Jumaat di situ. Satu bangunan tu macam basement engineering building tu, bawah tu memang setiap Jumaat kalau ada kelas kita akan solat kat situ. Nak cari kalau kat Manchester nak cari masjid tak ada masalah. Okey, kalau nak avoid Syiah. Okey. So kat Manchester memang ada masjid Syiah dan kalau baru sampai tak tahu kena jangan pergi yang ada nampak benda. Bila nampak benda yang kita pernah tengok dekat masjid, jangan pergi masjid tu. Contohnya kita tak pernah tengok depan masjid ada bendera pelik, warna hitam ke ataupun bendera warna tu ada lilitan pelik-pelik dekat pagar masjid tu, tak payah. Yang tu Syiah. Dan kalau dah termasuk tengok dekat rak, selalu dia macam rak dalam masjid tu, kalau ada batu-batu tu yang tu macam batu carom tu kan, macam park hoki tu ke, jangan, itu Syiah tu. Masjid yang ada tu jangan pergi. So yang tu untuk avoid masjid Syiah. Tapi tak banyak pun, kat Manchester pun ada satu je. Tu ada yang komen nama masjid tu kat Manchester. Macam mana kalau ada kelas yang clash dengan solat Jumaat? Personally, from experience memang banyak dalam 2-3 sem jugalah kelas ada clash betul-betul waktu Jumaat. So untuk second year waktu COVID, online class tu tak ada masalah sikit. Online class memang ada recording, dan kalau tak ada online class pun dia still ada recording. So bila dihadapkan dengan situasi macam ni, dia fall on us lah untuk buat decision pada waktu tersebut yang mana lebih yang priority untuk kita, keutamaan ataupun maqasid kalau kita mau maqasid syariah dia, yang mana lebih penting, lebih kita perlu utamakan waktu tu. Contoh kalau kelas tu apa yang saya buat adalah kalau kelas tu kelas biasa macam lecture biasa dan recording available,
kita akan cuba alternate lah. Most of the time kita akan pergi semalam Jumaat. Sebab kelas tu ada recording dan kita tahu tak ada test ataupun tak ada event penting untuk course tersebut. Kita pilih untuk solat Jumaat lah sebab dia memang betul kelas. Mula kelas solat Jumaat mula. Ada juga kelas yang solat Jumaat tu in between. So in between kita akan solat di kampus, tak ada masalah. Kalau dia betul-betul clash tu kena buat decision lah. Maksudnya kalau exam memang tak boleh buat lah. Memang kena pergi exam lah. Jangan sebab dia jatuh lebih penting untuk kita ambil exam. Kalau exam jangan ni. Okay, satu lagi adalah dekat UK, solat Jumaat dia selalu most of the masjid dia akan buat 2 sesi. So mungkin kita tak dapat pergi the first session, pergi kelas, kita boleh pergi the second session. Kat UK mostly macam tu, dia 2 sesi. Maksudnya macam tu, first session ke 12, second session satu. Dia memang akan buat 2 session. Itu macam agak convenient lah kalau ada kelas-kelas. Yang tu je saya rasa untuk kelas. Okey, Syafiq dekat Aceh adakah isu solat Jumaat ni pun sama juga di Germany? To be honest, tak pernah lagi saya ada masalah dengan solat Jumaat ni sebabnya pertama, lectures di Jerman tak wajib pergi. Hanya perlu pergi lab yang dikenali sebagai praktikum ataupun labor. Yang tu yang kita kena wajib pergi dan hantar assignment. Kenapa saya tak pernah ada masalah ni? Kerana di unit saya boleh susun jadual. Maksudnya kita boleh pilih slot assignment mana yang kita nak pergi. Macam lecture tak kisah, lecture nak pergi tak nak pergi, tapi ada recording lah mostly. So kita boleh tengok recording lepas kita dah balik solat and on the weekends ke apa ke. But untuk assignment ni saya betul-betul pilih slot yang mana yang tidak clash dengan Jumaat. So sebab tu saya tidak pernah ada masalah ni. Tapi saya pernah ada masalah ni ketika saya buat intern di Aachen kerana waktu kerja kan 8 sampai 4 contohnya. And macam mana kita nak handle benda ni, kita boleh bincang dengan kita punya supervisor ataupun kita punya boss, kita bincang lah, kita cakap kita ada appointment sekian-sekian. Saya tak pernah cakap lah solat Jumaat specifically, saya cakap saya ada appointment between 2 until 3 contohnya macam tu. And dia cakap okay, nanti balik sambung je kerja kalau ada kerja lagi. Sebab orang-orang kat sini memang memahami lah kalau kita cakap kita ada masalah ke kita tak boleh pergi, try to berunding dengan orang-orang supervisor kita ataupun berunding dengan lecturers. If anything, dia cakap je apa benda yang apa masalah yang kita pernah hadap. Jangan kita simpan, jangan kita rasa macam takut orang tak terima. Dia cakap insyaAllah ada orang akan open dengan apa benda yang kita nak. So so far saya tak pernah lagi ada masalah clash dengan solat Jumaat. Okey, terima kasih. Boleh tambah sikit? Silakan Zainal. Okay, selain daripada kelas dan exam, pernah juga clash dengan meeting untuk assignment lah. Group assignment. So waktu tu final macam due date lah, macam deadline hari tu. Dan nak buat meeting yang last untuk compile dan hantar. Tapi kebetulan dia orang set up meeting tu betul-betul mula solat Jumaat. So apa yang saya buat adalah saya tak pergi lah, saya cerita tak cakap lah pergi solat Jumaat, cakap ada hal sebab my part dah habis, dah siap. So kita dah hantar. So dia just untuk last check punya. So pada saya yang lebih penting adalah pergi solat Jumaat hari tu. So okay, kita macam last class itu kita boleh je bagi tahu dengan student ataupun kita punya group mate ada hal ataupun kalau dia orang macam tanya juga cakap je semayang kan. So selalunya dia orang ni very very tolerable lah, sangat-sangat dia orang faham je. Dia orang tak adalah paksa untuk pergi meeting. Okay, itu juga. Okey, terima kasih Zainal. Itu pun antara pengalaman saya hadapi jugalah personally. Dekat Warwick mungkin bernasib baik sikit sebab Warwick sendiri ada masjid dalam universiti tu sendiri. So senang untuk imam tu pun kadang-kadang student juga kat situ. So alhamdulillah daripada segi tu beruntunglah kepada yang nak pergi ke universiti macam Warwick, where campus university. So kami universiti sangat kecil kan kita kata. So semua kat situ lah, bulan puasa kat situ, adalah jamuan raya semua kat situ juga.
So itu antara kelebihan universiti yang ada kampus. Mungkin tapi sejujurnya di London pun ataupun di UK mostly universities are very close dengan tempat solat juga. Ada juga universiti yang menyediakan bilik khas untuk prayer, untuk multi faith room lah orang kata. Apa-apa religion pun boleh gunakan bilik tu sebagai tempat dia nak beribadah kan, nak solat ke. And yeah, I think soalan seterusnya ni terbuka pada mana-mana panel nak ambil. Bil air, elektrik, internet macam mana nak register dan bayar? Mungkin ni specifically berbeza untuk setiap negara, tapi boleh jugalah kita bincangkan. Mungkin boleh bincangkan juga berapa anda bayar untuk setiap bil ni, dan bolehlah kita punya peserta ni boleh agak ataupun estimate berapa perbelanjaan sebulan. So kita boleh bermula dengan Nurdini dulu lah. Di France macam mana tu? Dekat France untuk bil elektrik semua ni bayar sekali dengan sewa rumah. So memang dah sekali dengan sewa rumah, tak bayar asing, tapi ada sesetengah tempat yang kena bayar asing. So bila tanya kawan-kawan, dia orang cakap dalam untuk bil dengan air, bil elektrik, bil air untuk air panas dengan air sejuk, dalam €50 sebulan. Lepas tu kalau internet tu ikut penggunaan kita juga, boleh dapat dalam €10 untuk 100 gig macam tu. Lepas tu, dan internet biasanya dekat rumah dah ada wifi, dekat rumah dah ada wifi, so tak payah apply, tak payah subscribe internet banyak-banyak. And then untuk kita ada hilang putus sikit kat situ. Apa mungkin saudara Syafiq boleh sambung dulu kot. Dekat Jerman macam mana tu Syafiq? Okay. Dia sebenarnya bergantung kepada kita punya kita punya orang yang menyewakan rumah kita lah. Sama juga macam Nurdin cakap, ada juga rumah yang mana bil-bil elektrik, bil air, bil internet ni semua dia termasuk kat dalam sewa kita. Just in case kalau kita guna terlebih, diorang akan minta lah. Lagi-lagi diorang sangat particular dengan bil heater yang kita guna time winter untuk panaskan rumah tu. Benda tu dekat Jerman sangat-sangat mahal dan biasanya orang sangat-sangat particular dengan penggunaan Heizung ataupun heater di Jerman ni. Kalau nak kata cost, daripada apa yang saya dengar, sebab saya punya bil elektrik, bil air pun dalam sewa rumah juga. Jadi saya pun tidak tahu, tapi berdasarkan pengalaman yang saya dengar dalam €60 juga. But amount tu akan naik dari semasa ke semasa disebabkan inflation dan supply natural gas, dan saya beli safe estimate dalam €80. Tapi itu hanya untuk bil elektrik air lah. Kalau internet biasanya dia asing. Ada rumah yang sediakan internet, ada rumah yang tidak sediakan internet. Untuk rumah yang tidak sediakan internet, kita kena subscribe sendiri dengan Vodafone, dengan O2, dengan Deutsche Telekom, yang mana internet kat sini agak mahal. Saya baru je check sebab saya tak pernah beli. Kalau 100 Mbps tu dalam €20 satu bulan, which is agak mahal lah kalau kat Germany, kalau compare to negara lain. Itu saya punya assumption. Just in case kalau bil air dan bil elektrik tidak termasuk dalam kita punya sewa, kita kena berdaftar dengan apa orang kata, company elektrik dengan air di bandar masing-masing. So mungkin boleh tanya penyewa rumah lah, apa nama company yang mungkin handle kita punya bil air dan bil elektrik, dan kita boleh berdaftar dengan company tu dan kita akan bayar personally setiap bulan tanpa melalui kita punya penyewa. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Nurdini nak sambung balik ke di mana saudari terputus tadi? Sorry tadi kalau untuk register tu saya tak tahu sangat. Mungkin macam saudara Syafiq cakap, and benda ni boleh tanya dengan owner rumah tu sendiri pasal bil air untuk elektrik. Dan tadi ada tanya pasal bajet sebulan ke? Betul-betul. Berapa Nurdini bayar sebulan untuk bil elektrik, internet, air? Mungkin termasuk juga dengan sewa rumah, berapa sebulan?
Oh, kalau sewa rumah dekat sini saya bayar 370 lebih. Dan tu termasuk dengan internet, bil air, bil elektrik semua. Tapi still dapat macam government bagi bantuan juga dalam 100 lebih. So kira bayar dalam 200 lebih je untuk sebulan. Okey, terima kasih. Zainul, berapakah anda bayar bil elektrik, air dan internet sebulan dan macam mana nak register dan bayar tu Zainul? Okay, so UK dia banyak provider lah untuk elektrik dan wifi. Jadi untuk elektrik kadang-kadang bila kita masuk rumah baru, landlord tu nak kita continue company yang sama macam last tenant. Kadang-kadang ada landlord yang tak kisah, so kita boleh pilih company baru. Tapi kalau kita tak tahu, I would suggest you to continue je lah dengan apa yang recommended by your landlord lah. So tak adalah nak bergaduh dengan landlord ke apa. So kita pun tak tahu Jadi macam kat rumah saya pakai British Gas. Dia tolak direct debit setiap bulan. Dan untuk wifi memang boleh pilih lah. Kita masa-masa tu kita research sikit. Dia pilih lah sini ada wifi, ada Sky, antara provider, Sky, Virgin Media, ada juga. Lepas tu Zen ada banyak lah, sangat banyak. So research betul, pilih yang mana speed, yang mana rasa paling sesuai dengan kita punya budget. So my budget untuk satu rumah adalah elektrik sebulan £125. Yang ni after the rise in energy prices baru-baru ni lah. Untuk siapa yang tak tahu, UK, tak tahu lah EU yang lain macam mana, tapi UK memang energy prices dia around April tu sampai sekarang, sampai bulan 6 tu memang berasa kenaikan lah. Kita kena charge lagi tinggi lah daripada sebelum tu. Mungkin sebab apa yang berlaku dekat Ukraine kot. So macam tu. So sekarang dah naik. Dulu masa first year masa kerja taklah mahal sekarang. So dah naik £125, wifi £35. Yang tu satu rumah lah. So kalau 4 orang, bahagi 4 lah. Dan rent, kalau kat Manchester, around 250 to 300 tu dikira standard dan agak murah. Satu bilik sebulan. Okay, itu. Okey, terima kasih Zainul. Saya rasa ni Zainul pun boleh sambung sikit tentang tadi kita bincangkan tentang telco tadi, Voxy . So antara soalannya kat sini, adakah Telegram termasuk dalam plan Voxy Unlimited Social Media? Dan juga adakah EE a good option? Is EE a good option? So kalau tak silap saya, EE ni antara company bawah 3 mungkin kalau tak silap saya. Dia kata kat sini ada 20% discount for students. So macam mana tu pendapat Zainul? Adakah EE is a good option dan mungkin dibincangkan sedikit tentang Voxy sebentar tadi? Okay. Untuk yang Voxy tu Telegram, I think included sebab tak jarang pakai Telegram, so tak sure dia include ke tak. I think include. Boleh, tak sure lah, tak sure. Rasanya include dalam limited social data. Patutnya include lah sebab dia dikira sebagai social media juga, Telegram ni, macam WhatsApp. So WhatsApp pun ni, WhatsApp include. Tak sure, I'm not sure. So boleh kena check balik. Okay, untuk EE, tak pakai EE. So 20% discount ni untuk apa Untuk monthly ke untuk first time internet ke? Saya assume dia monthly kot. Monthly macam dia bill, dia ambil subscription, dia tolak 20%. Saya assume lah. Okay. Untuk pilih telco ni, satu harga, and satu lagi kena tahu track record dia punya stability, line punya stability. Kadang-kadang dia murah dan nampak banyak lah kita dapat kuota every month, tapi dia punya line tak stable. Dalam masuk rumah sikit, masuk rumah sikit, tak ada internet. Yang bukan Malaysia je ada masalah tu, UK pun ada. Masa first year mula pakai give gap. Tu lah sebutan dia. Give gap memang line dia tak stable lah.
tengok YouTube pun ataupun kadang-kadang call WhatsApp pun kadang barai with gap. So tukar proxy. Jadi selain daripada harga, kena tanya juga senior mungkin ada tak yang dah pakai EE. Saya tak boleh jawab sebab tak pakai EE. Tanya selain harga, tengok juga dia punya track record, line punya stable tak line dia. Ataupun dia punya coverage dekat tempat tu okey tak. So itulah jawapan yang boleh diberi. Okay, saya rasa yang Foxy ni tak silap lah kan. Rasa Telegram termasuk dalam social data plan tu. Dia ada dua tak salah saya. Yang paling basic sekali yang saya subscribe tu £10 untuk 12 ke 15 GB sekarang. Dia social media unlimited. Cumanya bila tengok YouTube dengan TikTok kot dia tolak dengan WhatsApp call daripada data tu. Tapi kalau ada yang subscribe yang mahal sikit, yang £20 ke £15 sebulan tu, dia cover semua termasuk dengan YouTube dengan Netflix pun ada juga. So ada plan lah, banyak level of plan. Yang paling basic sekali yang students ada pakai, yang paling cokiang sekali lah kita kata tu, yang £10 sebulan lah, dapat dalam 12 GB. Tapi alhamdulillah setakat ni 2 tahun tak pernah lagi lah upgrade. Banyak GB datang pakai. Cumanya kita banyak pakai data ni untuk Google Maps lah. Kalau kita nak Google, nak naik bas nunggu apa, kita nak tengok lah kan mana restoran halal lah, itu lah kita banyak pakai data. Tapi setakat ni saya rasa kalau setakat WhatsApp call tu pun, kalau video call pun kadang-kadang pakai laptop sekarang ni kan. So kalau pakai laptop ni tak tolak lah daripada data phone. Tapi itulah, setakat ni saya rasa Voxy saya pernah recommend. Yang EE ni saya tak ingat kalau saya kena scam dengan EE ke 3. Saya tahu EE ni bawah 3. Saya kena scam bawah 3, saya tak ingat mana satu bawah, mana satu. Saya tak berani nak kata lah, tapi sejujurnya dia nampak macam agak menarik, ada diskaunnya. Tapi Voxy ni bagi saya £10 tu yang paling murah dan saya rasa paling affordable dan actually paling popular sekali di kalangan pelajar, dalam kalangan pelajar Malaysia dengan international students lah. Saya tahu banyak yang pelajar lokal dia orang pakai yang plan macam O2. O2 ni sebab dia orang ada family plan semualah kan. So itu popular dalam kalangan local students lah. Okay, saya rasa kita boleh ambil soalan last ni. Kita buka pada semua. Betul ke masa musim sejuk nanti tak sempat nak solat? Sebab jarak antara solat sangat rapat. Dan ni saya rasa kita boleh extend sikit soalan ni. Kita boleh include juga waktu solat lah. Contohnya dekat mungkin di Scotland paling awal sekali subuh pernah masuk pukul 2 lebih kot, 2 pagi lebih. Mungkin boleh bincangkan sikit lah tentang waktu solat dan juga jarak solat tu ketika musim sejuk. Dan kalau ada sempat masa kita boleh bincang waktu musim panas lah. Waktu dia panjang sikit. So mungkin Syafiq boleh ambil dulu soalan ni di Germany. Okay, baik. Untuk musim sejuk, saya boleh relate ni waktu solat Zuhur dengan solat Asar lah, yang mana kita ada lecture, yang mana kita ada assignment yang kita kena attend. So contohnya kalau lecture 3 jam tu most probably memang tak sempat lah. Kalau contohnya Zuhur 1 sampai 3, Asar 3 sampai 5, and then pukul 5 dah maghrib. Kalau 3 jam memang tak sempat lah kalau nak solat Zuhur, kalau lecture start pukul 1. Jadi apa yang saya selalu buat, saya buat sendiri punya toilet break, ambil 10 minit, keluar, solat bawah tangga uni. Itu je alternatif yang kita boleh buat bila kita belajar dekat uni overseas lah kan. Saya tak tahu sebab uni saya tak ada masjid yang berdekatan ataupun apa, masjid pun jauh kena naik bas. So saya ambil inisiatif ambil 10 minit kejap keluar, ataupun 5 minit kalau siapa yang dah ada wuduk siap-siap tu kan. 5 minit solat bawah tangga and then boleh naik balik. So kalau saya rasa kalau maghrib dengan isyak tu insyaAllah tak ada masalah sebab mostly lecture pun habis dalam pukul 3, habis dalam pukul 4. Mungkin ada juga setengah uni saya pernah dengar habis pukul 7. So kalau habis pukul 7 tu mungkin boleh juga buat benda yang sama untuk maghrib dan isyak. Betul. So kalau musim sejuk ni subuh tak ada masalah lah sebab subuh pun kadang-kadang sampai pukul 7.30 sampai pukul 8. Tak rasa pukul 8 pernah ke tak. Tapi kalau pukul 7.30 tu bangun pukul 7 pun still masih boleh solat subuh lagi lah. Kalau siapa yang rasa nak bangun lambat. Okay, Nurdini di France, macam mana situasi di France? Sama juga kalau mencabar sikit masa Zuhur dengan Asar lah. Kalau Zuhur tu sempat masa rehat sebab kalau rehat tu pukul 12.30 sampai pukul 2 rehat. So masa situ sempat Zuhur. Tapi kalau Asar kena curi-curi masa kelas
So kalau apa yang saya buat, saya akan solat dekat ada ruang tertutup, yang ruang kecil je lah untuk kita orang solat. Biasanya kita orang solat dekat situ sebab tak ada masjid yang terdekat. Dan untuk waktu maghrib pun mencar juga sebab habis kelas lewat and then kena kejar bas untuk balik lagi. So sebelum balik tu saya akan solat dulu sebelum ambil bas untuk balik, macam tu. Kalau musim sejuk, subuh paling awal pukul 3 lebih macam tu dekat sini. Dan kalau musim panas tu sampai pukul 8 pun ada. Okay, terima kasih Nurdini. Zainur, situasi di bumi Manchester di UK, macam mana tu? Betul lah, memang kalau winter tu siang dia agak memang sikat. Jadi waktu asar Zohor, asar Maghrib tu memang ini dekat lah. Jadi yang pernah I think overlap dengan kelas adalah selalu asar Maghrib lah. Sebab paling awal sini pernah 3.40 Maghrib. Paling awal lah, saya kau tak silap. 3.40 dah Maghrib. So memang tengah kelas, jadi tapi sebab kelas tu dia sejam-sejam, so in between kelas tu memang curi masa kejap pergi motivate through, kita asal dulu dan Maghrib dan masuk Maghrib terus, lepas tu sama kelas. Memang kita curi masa sikit lah, tapi memang singkat. Dan satu lagi pasal winter adalah dia selalu kita akan rasa winter blues. Winter blues ni dia akan rasa down, akan rasa tak semangat dan rasa macam rasa barai waktu winter sebab memang sejuk. So psikologi memang terganggu. Dia macam rasa malas nak keluar daripada dubik. So macam nak baring, rasa macam nak pergi kelas. Itu ada cabaran waktu winter lah. Yang mungkin kita dari kita tak pernah rasa winter kan. Bila sampai memang selain sikit lah. Pengalaman yang baru lah. Okay, itu ya. Okay, terima kasih Sarah Zainur. Jadi Alhamdulillah kita dah habis discuss semua soalan yang ada dalam Slido. So, masa pun dah pukul 10-12 minit malam di Malaysia lah kan. Jadi mungkin kita boleh wrap up our session dalam seorang seminit lah kita bagi untuk ruang untuk para panelis kita memberi kata-kata terakhir ataupun kata-kata semangat ataupun pesanan terakhir untuk semua peserta kita pada malam ini. Jadi kita boleh mula dengan Saudari Nurdini dululah. Apakah pesanan anda, pesanan terakhir anda sebelum berangkat ke bumi Eropah? Mula-mula sekali nak ucapkan ya kepada yang baru nak datang ke Europe, dan benda yang paling penting bila duduk dekat negara orang kena ada jati diri yang kuat juga dalam diri. So kena cari circle yang baik untuk sama-sama bimbing kita untuk jaga diri. So saya berharap semua dapat mencari pengalaman baru dekat negara orang dan dapat buat balik sesuatu yang bermanfaat untuk umat kita, insyaAllah. Okay, terima kasih Saudari Nurdini. Di bumi Germany, Syafiq, silakan. Okay, pertama sekali terima kasih kami jemput sebagai speaker untuk bercakap pada hari ini, dan juga tahniah kepada pelajar-pelajar yang dapat tawaran belajar untuk tawaran untuk sambung belajar di Eropah. Seperti yang Nurdini kata, jati diri kena ada. Yang kedua, disiplin. Bagi saya disiplin sangat-sangat penting. Kalau kita tak ada disiplin, sepandai mana pun kita kat sekolah, kalau tak ada disiplin akan lingkup juga. Itu pegangan saya. Dan sebab bila kita di Eropah ni, kita jauh daripada family. Tak ada siapa pun nak kacau kita, tak ada siapa pun nak kontrol hidup kita. Sebab tu disiplin sangat-sangat penting untuk kita kontrol diri kita daripada benda-benda yang tidak sepatutnya. Contohnya kalau tanggungjawab kita sebagai student untuk pergi kelas, untuk buat kerja, kalau tak ada disiplin, tak ada jati diri, insyaAllah memang tak pergi jauh lah. And saya boleh kata dua benda tu lah benda saya boleh pegang. And
bila kita belajar di Eropah ni, buatlah sebanyak mana benda-benda bermanfaat yang kita boleh buat. Sebab saya boleh cakap time kita di Eropah ni lah, kita bebas untuk buat macam-macam benda. Kita boleh masuk macam-macam kelab sukan, kita boleh explore macam-macam benda, boleh buat kerja part time. Tak kisahlah buat kerja part time yang macam remeh-remeh ke, tolong kat kedai ke, tolong jual barang ke apa-apa, ataupun kita boleh buat part time kepada bidang yang kita minat. Kita ada banyak sangat peluang dan rugi sangat-sangat kalau peserta-peserta kita pada hari ni tak ambil peluang itu untuk membina diri kita untuk jadi yang lebih baik. Sekian. Okay, terima kasih. Wakil dari Manchester, Zainul, silakan. Okay. Kata akhir Jadi selepas lebih kurang 3 tahun di UK, mungkin antara satu perkara yang boleh saya highlightkan adalah nak survive di negara orang, jauh dari family, dari kenalan yang kita dah lama kenal. Satu adalah battle ataupun a war against ourselves. Maksudnya di sini memang tak ada orang nak memang kalau kita tak cari, tak akan ada yang nak datang kita tegur kita buat salah. Tak ada yang warden ke ataupun tak ada mak yang akan datang every weekend ke nak ajak keluar outing kan. Kalau macam di college mungkin weekend dulu di college level boleh keluar kan, memang tak ada. So kita sendiri buat keputusan, dan pesanan saya adalah buatlah sepanjang 3 atau 4 tahun di UK, di Jerman, di Paris, di Eropah, di France, buatlah keputusan yang tak kala kita graduate nanti kita bangga kita buat keputusan tu. Jangan sampai bila kita graduate ni kita rasa kenapa sepanjang 4 tahun aku kat sini ataupun 3 tahun aku kat sini aku tak pernah buat benda ni, ataupun kenapa aku buat benda ni. Okay, jadi saya harap bila dah sampai di universiti masing-masing, jangan lupa buat keputusan yang tak kira apa keputusan kita buat keputusan yang bila kita dah habis belajar ni kita akan bangga atau kita akan we glad that we make that decision in the first place. Itu juga, insyaAllah. Selamat fly. Okay. Ya, terima kasih. Saya mewakili pihak penganjur mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua panelis pada malam ini, dan juga terima kasih juga kepada semua peserta yang berada dengan kita lah sepanjang awal sehinggalah ke akhir forum pada malam ini. Jadi sebelum saya menyerahkan semula pada MC pada malam ini, saya ingin mengucapkan sekali lagi tahniah lah kepada semua yang akan ke bumi Eropah, tidak kira lah ke Germany ke France ke ataupun UK sekalipun. Mungkin ada kan nak pergi ke Spain pun ada juga mungkin di sini. Saya mengucapkan all the best dan good luck, dan insyaAllah kalau ada rezeki pada masa akan datang kita boleh bersumuka juga, mungkin secara fizikal kali ini dan bukan secara virtual lah kan, tapi itulah zaman sekarang nak macam mana. So tak apa, saya serahkan kembali kepada saudara Megat. Terima kasih semua. Alright, terima kasih Brother Alif, and terima kasih our forum speakers for giving an insightful information dan jawab soalan peserta. So before we part ways, over here on the screen there are special WhatsApp groups, to keep in touch with what ISMA Eropah can, what events they can offer you in your time in the UK. So like other events could be like, well, if you join, you can find out, yes. and other closing remarks. Thank you everyone that was involved, semua peserta-peserta that you spent their time to tune in and hear what the speakers have to say. I hope this session benefited you and answered any questions that you have sebelum you datang ke UK. And you can also sign up to be a member of ISMA Eropah over here just by scanning the QR code, and just fill out a form.
very simple procedure. And yes, thank you everyone for your time. Now, before we part ways and tutup the majlis with Tasbih Kafarah, I have one last pantun to share with all of you. Lari halus papan di Jawa, tersergam kukuh di gerbang batu. Adat berjumpa terpisah jua, moga ketemu di lain waktu. And with that, thank you everyone. We'll close with Tasbih Kafarah sekarang. Subhanallah. All right. Thank you very much, everyone, for your time, and all the best for those that are flying over to Europe. And I hope to see you guys physically next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.